Et non, d'ailleurs, le coup. Yeah, wow. Ah, j'aime bien. Jarak sahabat boleh? Satu tu? Satu eh? Ya. Jangan jauh tengah murah rezeki, ya Allah pergi. Thank you.
Assalamualaikum. Jangan hantar tak main ni. Dah. Makan. Oh, makan. Ya, alhamdulillah. Eh, bukan lepas dah saya minta pergi. Minggu lepas kan? Oh, dia orang bersin aku lah.
tiga sahabat lah. Jangan kalau dia apa. Malaysia kata rakyat Malaysia boleh pergi sama berjihad. InsyaAllah. Bapa nak berjaya jenderal tu nak dia nak pergi dia kata. Mantan tu ah pencen tu. Dia jadi sanggup tu tak tahu cabaran. Lepas tu ni pula buat wayang. Nak berhenti di seluar kan. Balik main kata okay, orang apa uhu dia lah. Orang luar negeri. Alah wayang, wayang Cina orang tahu lah lama. Sana dia puji. Ada berbunga apa ni, mana tu tak cari tengok tak tak. Ada bunga apa ni. Lalu ni ada apa? Thank you.
Assalamualaikum, rehatnya. Eh, berimpun boleh lah semua. Allahu Akbar tak boleh kata lah. Jadi terlanggur kan. Oh, ini bahagian non halal. Yang ada tembok depan ni bahagian non halal. Tapi tak ada langsung tulisan ataupun signboard yang mengatakan kawasan itu adalah kawasan non halal. Aku pernah tengok pokok-pokok Indonesia ni pergi masuk kawasan itu dan beli. Tak tahu lah mereka sama ada mereka ni orang Muslim atau bukan. Jadi malih bandaran Kulim ni kena ambil kisah hal ni, hal penting sebenarnya, nampak kecil. Kawasan non halal cila-cila letakkan pada papan tanda supaya orang tahu. Bukan semua orang lokal yang datang sini, ada orang luar datang. Dia orang tak tahu kawasan tu adalah jualan barang-barang halal. Ada kambing, ada ayam dan sebagainya. Jadi kena kerja tengok-tengok eh. Buat sesuatu. Ahli majlis pun ramai orang Melayu. Tapi buat dek ya. Dulu kan. Ya. Eh, pi berimpun tuan semua ah. Ramai-ramai boleh. Allahu Akbar ya, tak boleh kata. Allahu Akbar tak boleh kata. Tak boleh tak habis. Cina tu atok pula lah ni. Ha, tu atok kamu kita. Oh, mesin jahit tangan. Ya, je. Thank you.
10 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